attachment yang rasa curious tu. Lepas tu sebabnya memang untuk semua attachment lah, sebab kita tak tahu. Ha, kita tak tahu. Ha, ha. Sebabnya dia virus baru kan. So kita tak tahu. So minta apa ni, kita buat dapat definition antivirus yang paling latest. Lepas tu bila kongsi thumb drive tu, scan dulu. Ha, sebelum scan tu make sure dapat definition yang paling latest. Lepas tu scan. Okay, so saya apa? Solution kedua. Apa dia? Tiga dah. Okay. Lepas tu maka saya harap dengan penerangan yang saya bagi ni, semua orang akan lebih aware lah dengan virus ni. Lebih berjaga-jaga. Lebih berjaga-jaga. Dengan dengan senang-senang buka attachment. Lepas tu sentiasa ada sifat curious dalam diri bila nak buat sesuatu. Especially bila buka internet, bila kita melayari internet ni. Itulah. Okay.